بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Eh uh, sahabat-sahabat uh, kuliah online Uh, Tuan-puan yang dirahmati Allah Pertama kita uh, penjatkan syukur pada Allah Subhanahu SWT banyak-banyak Kerana dengan limpah kurnianya, dengan izinnya Allah Taala bersama kita pada Allah Taala izinkan kita untuk bersama uh, pada malam ini dalam siri kuliah online yang uh, kita, eh, saya dan Tuan Puan semua Kita mula bersama sejak daripada hari pertama ataupun hari kedua uh, Perintah uh, berkurung, ya, eh, perintah berdiam diri uh, di rumah Kerana menyahut seruan kerajaan Untuk kita bersama-sama Bersama dengan uh, kumpulan barisan hadapan Untuk memerangi uh, satu musibah besar yang melanda bukan sahaja negara kita bahkan seluruh dunia yang Allah Ta'ala telah takdirkan dunia hari ini berhadapan dengan ketentuan Allah Ta'ala dihantarnya tentera jahat ya untuk kita manusia memerangi satu peperangan yang agak pelik yang jarang berlaku dalam sejarah dunia bersama-sama hadapi dalam masa yang serentak takdir Allah Ta'ala ini telah pun disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana ia berlaku dan bagaimana untuk kita hadapinya dan alhamdulillah seperti yang saya sebut sebelum ini bahawa negara kita Malaysia dengan berkah sebagai sebuah negara umat Islam kita telah bersama memerangi COVID-19 ni dengan kita berusaha bermula daripada pihak kerajaan dengan sokongan para ulama kita telah berusaha untuk memerangi uh, kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala kembali kepada sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu kita cuba uh, menjarakkan diri kita sehingga kita mampu uh, menghalang uh, penyebaran apa uh, ni wabak ini sebagaimana itulah yang diajar oleh Rasulullah termasuklah soal-soal kita penyucian diri kita basuh tangan dan sebagainya semua itu telah pun disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi telah menggambarkan bahawa peperangan ini adalah peperangan ujian daripada Allah untuk Allah Taala memilih dan untuk Allah Taala memilih daripada kalangan manusia hamba-hambanya yang diuji di dunia ini siapakah di antara mereka yang kembali kepada Allah Taala Lalu Allah Ta'ala naikkan darjat mereka di sisinya Dan Allah Ta'ala pisahkan mereka daripada golongan yang terus berdegil Walaupun diuji oleh Allah Ta'ala dengan ujian dunia Yang sepatutnya mereka mengingati Allah Tapi mereka berdegil Allah Ta'ala pisahkan Dan tuan, tuan semua Satu hari kita yakin Sebagaimana sebelum ini bahawa ujian ini bukanlah ujian Selama-lamanya Allah Ta'ala akan kembali dengan rahmatnya Sebagaimana asal kehidupan dunia ini adalah bermula dengan rahmat Allah Ta'ala. Diciptanya langit dan bumi adalah dengan rahmat kasihan belasnya. Dicucuri kehidupan kita manusia dengan rahmatnya. Cuma kadang-kadang ada ujian buruk berlaku. Dan ujian buruk ini adalah bersifat sementara. Dan hujungnya kita akan kembali sejahtera. Masanya bergantung kepada usaha kita sendiri. Allah Taala akan tengok, Allah Taala akan tengok amalan manusia dan Allah Taala akan pilih siapakah yang keluar dalam keadaan mereka bertaubat kembali pada Allah dan orang yang keluar dia tak dengar kata. Yang mati dalam keadaan mereka mati tak ingat pada Allah itulah seburuk-buruk kematian. Adapun yang mati meninggal dunia ketika mereka ingat pada Allah kembali pada Allah itulah juga sebaik-baik kematian. Seperti yang Nabi kita sebut bahawa mereka ini adalah InsyaAllah akan mendapat ganjaran syahid Kerana mati mereka adalah mati Menentang musuh buruk Dalam keadaan mereka beriman Kepada Allah Subhanahu ta'ala. Jadi pertama sebagaimana biasa Kita doakan tuan puan semua Kita doakan kepada saudara-saudara kita Semuslim Yang telah meninggalkan meninggalkan kita Kembali ke Rahmatullah Akibat daripada serangan COVID-19 ini Semoga mereka dirahmati Diampuni Allah Taala Dan ditempatkan bersama dengan orang-orang yang soleh apatah lagi bersama dengan junjung, junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga seluruh uh, para anbiya. Dan kita doakan juga uh, kepada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita uh, muslim, non-muslim yang positif uh, apa ni COVID-19 ni yang terpaksa mereka uh, bertahan dengan kuarantin, terpaksa mencari penawar bersungguh-sungguh dalam keadaan keletihan semoga mereka dikembalikan kesihatan oleh Allah taala dengan keadaan yang segera membebaskan mereka daripada cengkaman Covid-19 ini. Kita doakan, Allahumma irham mawtana wasfi mardana. Ya Allah rahmatilah yang telah meninggalkan kami, yang telah meninggal dunia dan uh, sembuhkanlah orang-orang uh, yang sakit daripada kalangan kami. Hari ini Uh, masih lagi kekal ya lebih kurang 150 lebih tak silap saya lebih kuranglah tiap-tiap hari dan pihak uh, apa ni Kementerian Kesihatan memaklumkan jangan kita uh, takut bahawa jumlah kalau bertambah sedikit sebanyak tak mengurangkan tu bukan bermerti uh, bukan bermerti kita berhadapan uh, bala yang lebih besar di hadapan tetapi ia bermerti kemampuan kerajaan untuk mengesan lebih banyak lebih awal lebih cepat semakin cepat kerajaan mengesan aa, rakyat kita yang positif maknanya semakin cepat kita kemampuan kita untuk kerat untuk potong hubungan kita dengan COVID-19 ini. Jadi kita sentiasa yakin yakin kerana apa? Kerana apa yang kita buat ini adalah merupakan kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan itulah kelebihan kita umat Islam bila kita kembali kepada Allah. Dan saya telah sebut bahawa antara kegagalan besar dunia barat hari ini ya, walaupun asalnya bermula di negara China dan China negara China terpaksa berhempas pulas tapi bila dia merebak ke seluruh dunia kita tengok bahawa dunia barat agak kelewatan agak ketinggalan dalam menghadapi isu Covid-19 ini. Kenapa? Tuan-tuan semua kerana mereka kekurangan sesuatu iaitu mereka kekurangan kekurangan hubungan dengan Allah Taala. Terlalu bergantung kepada sains yang sehingga sekarang ini masih gagal untuk menemukan penawar terbaik kemudian kehidupan mereka yang terlalu bebas tak terikat kecuali dengan undang-undang ciptaan mereka sendiri ketika mereka cuba nak ikat diri mereka agar berdiam di rumah raja mereka gagal di peringkat awal untuk meyakinkan rakyat supaya mereka berdiam di rumah kenapa kerana mereka sendiri mengajar rakyat mereka untuk hidup bebas pengaruh faham liberal Bebas segala-galanya sampai tak kena, tak erti nak tinggal di rumah itu semua kegagalan yang sepatutnya pihak Barat aa, boleh kesan. Aa, bagaimana dunia Islam, insya Allah kalau dunia Islam kembali pada Islam kita akan berhadapan, kita akan hadapi segala musibah dalam dunia ini dengan dengan baik, aa, insya Allah apabila kita merujuk pada Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dengan kekuatan kita rakyat Malaysia yang sentiasa berusaha untuk kembali kepada Allah kita yakin kita yakin insyaallah kita akan melepasi ujian ini dengan selamat dengan cepat insyaallah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sebelum kita masuk pada tajuk yang kita nak bincang iaitu saya saya bubuh tajuk untuk malam ini amal hati ya dalam bahasa Arab dia panggil amalul qalbi ataupun amalul a'malul qalb ataupun a'malul qulub amal hati uh, dua perkara yang uh, saya nak sebut ada sahabat yang minta saya ulas sikit uh, mengenai dengan uh, cerita kiamat ya cerita kiamat tanda-tanda kiamat saya nak sentuh sikitlah. lah. Kita akan insya Allah kalau ada masa kita akan cakap panjang mengenai kiamat dan tanda-tanda kiamat. Cuma oleh kerana dalam media dalam media uh, masa hari ini bercakap pasal uh, dengan musibah-musibah yang berlaku di akhir zaman ni ramai yang cuba meneka-neka menekam ininkah uh, kiamat dah dekat ke dajal nak datang ke Yakjuk, makjuk ke apa semua tanda-tanda kiamat yang disebut dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga menimbulkan ketakutan dan ketakutan tu tak apalah yang penting sekali teka-teki teka-teki sampai peringkat ia menyalahi agama itu sendiri Uh, secara ringkasnya saya nak sebut sebagai peringatan ya kita kena ingat kalau orang bercakap kita dengar kita baca ataupun kita dengar siapa-siapa yang bercakap yang letak tarikh ha, uh, dua tahun lagi kepada tarikh sekian 10 tahun lagi akan berlaku kejadian kejadian ni kenapa kerana dah wujud tanda-tanda ni maka tahun depan maka ini. siapa saja yang letak tarikh nak bercakap pasal tanda-tanda kiamat itu adalah bohong situ saja Ha, ada orang kata 15 Ramadhan ke apa yang kita timbul. Sebut saja tarikh, meneka tarikh akan datang, itu adalah bohong dan dia melanggar syarat beriman kepada alam gaib. Yang kita tahu ia adalah iman kita, akidah kita ia adalah milik Allah Subhanahu SWT. Ha, siapa yang cuba percaya pada teka-teki yang wujud dalam dalam macam-macam tulisan ataupun ceramah ni tak payah percaya. Percaya itu adalah kebodohan diri, kejahilan. Jangan percaya walaupun bunyi daripada ulama mana pun. Nabi tak pernah ajar supaya kita umat dia ni cuba meneka mengenai meneka tarikh kiamat bila-bila. Itu bohong. Itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi pun tak pernah teka. Ha, itu itu kita faham yang pertama. Jadi jangan kita takut kalau ada orang sebut kita baca dalam WhatsApp group ke apa orang duk hantar benda-benda ni, itu mengarut. Jangan duk jangan duk share, jangan duk hantar kepada kawan-kawan. Ya. Yang kedua, kita kena faham ada dua tanda. Lebih kurang saya sebut ya sebagai uh, sebagai ingatan ringkas pada mukadimah ni. Ada tanda yang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut ataupun dalam Quran yang tanda ni betul-betul daripada Allah S.W.T. bukan campur tangan kita manusia. Seperti matahari naik daripada dari, dari, dari sebelah barat ke timur terbalik ya, matahari naik ataupun berlakunya asap tebal. Berlaku asap tebal yang disebut dalam Al-Quranul Al Karim. Kehadiran yakjuk, makjuk dan sebagainya. Ini adalah tanda-tanda yang tak payah kita teka. Kerana dia daripada Allah SWT. Kita tak tahu. Kita tak tahu bila. Yang penting, yang kita kena tahu, kita kena ambil cakna, ialah tanda-tanda yang Nabi kita sebut, yang berpunca daripada kita sendiri. Bukan daripada Allah Taala secara langsung. Seperti zina orang tak malu lagi berzina depan-depan sebagaimana berlaku dalam dunia kita hari ini. Ha, siap ambil gambar, ambil video, tayang mereka berzina, mereka bercampur gaul laki perempuan dan sebagainya. Berlaku peperangan tumpah darah juga disebut sebagai tanda harga nyawa manusia menjadi murah. Sekali bom beribu-ribu orang mati. Dulu nak mati seorang pun ah ha, bukan main susah lagi nak kena berperang dengan pedang dengan, dengan tapi sekarang ni, sekali dalam sekelip matanya, manusia boleh mati beribu-ribu. Harga nyawa menjadi murah. Kenapa? Perbuatan manusia. Ha, kalau kita ambil tahu hal ini sebagai tanda kiamat, itulah yang terbaik. Dia telah berlaku depan mata kita. Ha, itu yang kedua. Kita kena beza. Kena beza, ya. Yang ketiga, Nabi SAW berpesan kepada umatnya, bukan Nabi cerita hal yakjuk-makjuk, hal uh, hadis-hadis berkait dengan apa ni dajal dan sebagainya nabi sebut tanda ni bu, nabi bukan nak suruh kita intai-intai bilalah nak mari bilalah nak mari bukan itu tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia sebut amaratus saah dia sebut tanda-tanda kiamat ni ialah untuk kita bersiap sedia bukan untuk mengintai bilalah nak mari bukan tapi nabi suruh kita bersedia dan persediaan itulah yang paling penting bersedia ni dua iaitu kita kukuhkan diri kita dengan segala kekuatan untuk menghadapi hari-hari hujung di mana pertarungan di antara kebenaran dan kebatilan Islam dan kufur ni akan berlaku bagaimana kita kukuhkan diri kita dengan iman dan yang kedua ialah bagaimana untuk kita nak tahu perancangan musuh kita kena kenal musuh siapa mereka dan musuh-musuh inilah sebenarnya tanda-tanda kiamat yang nabi sebut sebagai anak-anak dajal dajal-dajal kecil ni banyak berlaku daripada kita duk tunggu duk cakap pasal dajal besar Ah, ha, yang mata cacat ni yang yang tak perlu kita hanya perlu tahu tanda dengar apa yang nabi sebut apa yang Allah Taala sebut dan kita dekat dengan ulama para ulama siapa sahaja yang dekat dengan para ulama insya-Allah dia akan selamat daripada tanda-tanda yang akan dikenali oleh orang pertama iaitu para ulama yang baca Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, kalau kita nak kenal Dajjal. Tapi kita sendiri duduk lawan ulama. Confirm Allah Ta'ala tak akan tunjukkan kita pengenalan kita dengan Dajjal. Kenapa? Kerana kita mem memusuhi orang yang rapat dengan Quran dan juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi, sahabat-sahabat semua. Yang tentunya, Dajjal-Dajjal ha, akhir -dajjal zaman ni banyak. Hak kecil-kecil ni. Amerika, Yahudi, pengkhianat dunia ni yang mengkhianati merosakkan muka bumi ni. Yang Cuba memesungkan akidah umat Islam. Cuba melarakan umat Islam daripada agama. Mereka inilah yang patut kita kenal dan kita berusaha untuk hadapi mereka. Ada Sama ada dengan kesiapan diri kita dan yang lebih besar untuk berhadapan dengan fitnah hari akhirat ni apa dia? Umat itu sendiri kena dipersiapkan kekuatan mereka. Kalau kita siap seorang diri, kita tak mampu nak lawan seorang-seorang fitnah dunia yang besar ni. Ha, kita mesti persiapkan kita, masukkan diri kita dalam kekuatan ummah. Supaya ummah menjadi gagah. Bukan kita duduk tengok bila lah ummah nak gagah. Kita jadikan diri kita ni sebahagian daripada ummah yang bersedia. Ada imam, ada ketua yang taat patuh kepada Allah Subhanahu Taala. Ada jamaah, ada kumpulan Islam yang yang paling besar kalau boleh wujud negara yang ada kekuasaan yang negara tersebut adalah negara yang kukuh berpegang dengan agama Islam. Ha, mereka inilah kekuatan yang perlu kita masuk menjadi kekuatan ummah yang insya-Allah akan melawan ha, kekuatan kufur, kekuatan uh, kejahatan di akhir zaman ini. Jadi puan semua berpada-pada. Jangan kita hari-hari duk baca perihal akhir zaman, fitnah akhir zaman, duk bercakap, duk ceramah kadang-kadang ustaz. Ini tajuk dia tajuk akhir zaman je. Tajuk dajal, tajuk yakjuk majud. Sedangkan Tanpa semua itu pengenalan dan dia akan datang pada masanya. Yang perlu kita tahu ini ialah apa yang perlu kita siap sedia hari ini iaitu iman kita dan cabaran yang dihadapi oleh umat hari ini. Cabaran daripada uh, pemikiran barat yang memesongkan. Ini uh, kita tak perlu sesat, tak perlu takut orang sesat bila dajjal nak mari. Yang perlu kita takut ialah belum dajjal mari itu umat dah sesat dah kenapa? kerana duk tunggu hak dajal nak menyesatkan sedangkan hak dia duk sesak hari ni dia tak dia tak sedah. Ha ini isu yang perlu kita faham. Jadi tak bahasa saya saya sebut secara uh, ringkas dan mudah dan insyaallah kalau ada masa uh, kita akan panjangkan. Uh, walaupun sebenarnya tak perlu pun. Uh, dalam YouTube ramai ustaz-ustaz yang telah uh, mengajar bab-bab ini dan insyaallah uh, akan ada saling betul membetul baiki membaiki supaya kita dapat faham isu akhir zaman ini dengan tepat. Uh, insyaallah. Baik, yang kedua saya nak sebut ulang-ulang. Uh, lah, eh, bahawa kita telah belajar sebelum ini. Eh, bahawa uh, Islam yang sebenar adalah Islam yang kita anuti, tuan puan semua. Yang sebenar Islam ini adalah hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Sehebat mana kehidupan kita sebagai muslim di dunia ini, kalau hubungan kita dengan Allah adalah hubungan yang jauh, tak rasa dekat banyak kita buat maksiat pada Allah taala kurangnya taat kita pada Allah taala maka sebenarnya itu adalah Islam yang kita fahami dengan cara yang uh, gagal kita salah faham Islam yang sebenar ialah apabila hubungan kita dengan Allah taala menjadi dekat dan itulah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itulah saya sebut uh, kita dah baca sekali ya, bahawa di sana kita perlu uh, uh, berusaha untuk mengejar mengejar berusaha mujahadah untuk mengejar sifat-sifat yang Allah Taala suka sehingga dia menarik redha Allah Subhanahu Taala. Salah satunya yang paling mudah yang ulama kita sentiasa pesan yang boleh kita uh, amalkan segera tak perlu kita ni menaikat berazam uh, persiapan. Kita boleh mula hari ini. Makna eh, azam tu kita boleh buat terus. Apa dia? Kita dekatkan diri kepada Allah Taala. Dengan cara kita mengingati Allah Zikrullah Zikrullah ni paling mudah Tak perlu ada wudhu Tak perlu kita pergi masjid Bahkan zikrullah ni Kiaman Wa ku'udan Wa ala junubihim Sama ada kita berdiri Kita duduk Kita tidur Kita berbaring Ingat pada Allah Ta'ala itu Akan mendorong kita untuk Melangkah Satu langkah Demi satu langkah Satu tangga ke satu tangga Mendekati maksud sebenar Umbudiah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebelum ni saya kita dah belajar ya apa yang mas, uh, musim Covid 19 ni saya dah uh, kita dah bersama di awal-awal dulu ya. Uh, dua minggu lepas lagi uh, salah satu Umbudiah uh, kemuncak Umbudiah ialah istianah billah. Kita rasa miskin, rasa fakir, rasa tak cukup, cukup lemah sehingga kita sentiasa 24 jam memohon daripada Allah Taala memohon pertolongan dan ia terisi di dalam keluar daripada mulut kita lidah kita ni doa-doa doa-doa yang doa-doa yang kita memohon daripada Allah sebelum doa ni dia ada kalimah zikir lain kita memuji Allah kita bertasbih pada Allah Taala kita mentauhidkan Allah Taala la ilaha illallah alhamdulillah subhanallah tapi sampai masanya terisi bila kita takzim rasa cukup besar dah Allah Taala ni ke, keesaan Allah Taala dah melekat dia tak dapat tidak dia akan lahir rasa lemahnya aku sebagai hamba kita melihat nikmat yang banyak daripada lemah itulah kita melihat kepada takdir Allah Taala dalam kehidupan ini kita rasa betul-betul aku ni bergantung pada Allah jadi bermulalah manusia orang mukmin itu berdoa ha, berdoa ni dua memohon kebaikan dan Allahumma inna nas'alka minal khairi kullih misalnya. Ya Allah kami mohon daripadamu semua jenis kebaikan. Allahumma inna nas'alka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kami nak minta semua kebaikan yang telah diminta oleh nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Itu antara doa. Dan salah satunya ialah kita berdoa Allah Taala jauhkan diri kita. Allah Taala jauhkan diri kita daripada bala. Aini ha, ini yang saya sebut dulu. Yang saya tekankan. Salah satunya ialah isti'anah dengan ta'awud. Kita mohon perlindungan. Ha, jadi saya telah sebut lebih kurang 6-7. Ha, di awal dulu, 6-7 uh, sahabat-sahabat semua yang belum ikut tu boleh ikut balik. Scroll balik. Saya punya, kita punya kuliah dulu. Uh, tujuh doa yang mudah-mudah sepanjang uh, kita berhadapan dengan musibah COVID-19 ini. Cuma saya nak sebut oleh kerana kita dah ulang banyak kali. Saya sebut tadi bahawa zikir ini sahabat-sahabat semua kita jangan tangguh. Ha, jangan tangguh. Kita kata aku ni tak berzikir bila lah nak berzikir insya-Allah satu hari aku akan berzikir. Tapi semua tak payah kerana dia terlalu mudah untuk kita tangguh-tangguhkan. Nak tangguh benda besar tu logiklah. Tapi benda yang mudah kita nak tangguh alangkah ruginya tuan-tuan semua. Jadi malam ni saya nak cadang kepada sahabat-sahabat saya Tuan puan yang sentiasa bersama, mungkin ada 100 200 orang. berapa sekarang? Saya tak nampak. Uh, 621. 600 lebih ya yang bersama saya pada malam ini. Mungkin tak semualah. Ada yang singgah, ada yang lama. Saya nak sebut pada sahabat yang istiqomah untuk bersama saya sepanjang mungkin tiap-tiap uh, malam ataupun senggang 1-2 malam untuk kita memulakan. Saya akan sebut pada tiap-tiap kuliah uh, beberapa zikir sebagai pengikat hati kita. Saya akan terikat dengan tuan-puan semua di depan saya di, di di dalam live ni dengan ikatan zikir yang sama. zikir yang sama. Dan ia menarik. tuan Pesu. insya-Allah kalau saya dapat di depan saya ni sahabat-sahabat uh, yang bersama ni dapat 20 orang, 50 ke 100 orang yang boleh sebut malam ni. Kalau boleh tulis eh insya-Allah kita mula bersama. Amalan-amalan yang kita sepakat khusus dengan online bersama saya daripada rumah Tok Guru Almarhum Tok Guru Ni Aziz ni. Ini bukan rumah saya, rumah rumah ayah saya. Cuma saya duduk sini bersama dengan mak saya. Ah kita mula zikir. Insyaallah zikir-zikir tersebut adalah zikir yang juga dimulakan oleh yang mula asalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diwarisi kita mewarisi daripada para ulama, para sahabat, para ulama termasuklah orang yang kita sayang almarhum Ayah Datuk Guru Ni Aziz. Insyaallah kita saya ingat dia punya zikir dan kita mula berzikir ya. Dan kita akan mula malam ini saya akan sebut satu je iaitu amalan yang perlu kita buat pagi dan petang. Mudah saja. Cuma mudah tu yang orang suka tinggal. Ha, kerana terlalu mudah, tangguh-tangguh. Kita mulakan malam ini. Ya. Yaitu tiap-tiap pagi seperti uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ya. Saya dah sebut baru ni. Kita mulakan tuan-tuan semua insya-Allah bermula esok malam ni lah. Kalau boleh yang tak tak baca lagi petang tadi, kita tunggu malam ni. Kita bermula dengan sama-sama kita baca Ha, tiga surah akhir dalam Al-Quran ha, Surah Al-Ikhlas Dan juga surah Al-Falak dan surah An nas ha, Ini orang Melayu panggil tiga kul Baca tiga kul Tiga kul ni kali tiga Maknanya kul huwa Allah tiga kali Kul a'udhu bi rabbil falak tiga kali Kul a'udhu bi rabbil nas tiga kali ha, Tak sampai pun dua minit tu apa Semenit lebih je ha, Kalau kita baca lambat sampai dua minit Dua minit tuan apa semua Belah pagi, dua minit belah petang Empat minit ni daripada 24 jam 2, 24 jam kita ada sehari Kita ambil lebih kurang 3-4 minit Dan insya Allah Kalimah ini menjadi kekuatan kita di dunia Apatah lagi di hari akhirat kelak Sama-sama kita amalkan Nabi kata Siapa yang baca kuluh Allah 3 kali Ini meneguhkan tauhid ya. Kalau ada masa Kita akan syarah khusus satu malam Tafsir surah Al-Ikhlas Kita teguhkan pagi dan petang Dengan surah Al-Ikhlas Kemudian kita berlindung dengan Allah daripada kejahatan di dunia ini dengan dua surah yang khusus Allah Taala turunkan untuk nabi dan umat dia. Dalam hadis sebut bahawa nabi ni dulu tak silap saya Siti Aisyah ke siapa atau sahabat mana saya lupa nama eh. Sahabat nabi sebut nabi ni sentiasa sentiasa berdoa berlindung minta lindung. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nabi berlindung, doa berlindung. Sehinggalah Allah Taala turunkan Dua surah yang khusus pendek Untuk menggantikan semua doa-doa pelindungan Sebagai alternatif terbaik Surah apa? Surah Al-Falak dan Surah An-Nas Sehingga Nabi sebut dalam hadis bahawa Siapa baca ni, sembilan kali Tiga kali tiga Maka kalau dia tak baca yang lain pun Dah cukup Kalau dia baca tambah dengan doa lain Itu adalah lebih baik, lebih sempurna Tapi kalau dia terlupa nak baca Terlepas nak baca doa lain Maka tiga kul ini adalah mencukupi untuk hidup dia... Baca di pagi... Sembilan kali... Baca di sebelah petang... Sembilan kali... Ha, tak... Lupa baca sebelah petang... Malam pun tak apa... Ha, sama je... Masak... Masak ni termasuk... Malam... Sekarang ulama' kata... Kita lupa baca petang... Baca malam... Ha, yang penting tu apa semua... InsyaAllah... Saya sebut ni... Saya bukan nak syarah... Tiga kul... Uh, tiga kul ni ya... Malam ni... Kita dah sebut... Kita mulakan... Sebagai pengikat hati kita... Hubungan kita... Saya di sini... Tuan-tuan di depan ni kita ikat insyaallah bermula daripada malam ini kita baca sembilan kali dan lagi cantik mula daripada esok um, saya yakin mungkin mungkin majoriti dah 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 amal ya tapi uh, saya boleh bayangkan bahawa ramai di antara kita termasuk saya sendiri dulu dulu uh, tapi alhamdulillah sekarang dah, dah. Uh, saya dulu macam manusia biasa bertangguh bertangguh masa ingat kita baca tak ingat kita relax ya tak baca tapi alhamdulillah sudah ada kekuatan di antara amalan uh, tok guru ni aziz dan alhamdulillah saya telah amalkan saya tak tak payah beritahu sejak bila tapi tuan tuan semua mari kita bersama-sama pada malam ini untuk memulakan satu azam hubungan kita kita jadikan salah satu zikir bersama kita adalah kita baca 3 kul pagi dan petang insyaallah saya sebut di hari akhirat kelak dia akan menjadi masa yang bernilai emas untuk kita membeli kasih sayang Allah Taala di padang mahsyar kelak insya-Allah. Baik, kita mulakan tajuk kita. dah berapa minit kita bersama ni ya? Dah hampir setengah jam ya. Malam ni tajuk biasa, tajuk yang mudah-mudah insya-Allah. Cuma uh, biasa kita dengar cita uh, cerita hati ya. Hati ni semua orang tahu. Dalam dalam Islam dalam agama Islam soal hati adalah soal yang paling penting. Kenapa? Kerana hati inilah yang berguna di hari akhirat kelak. -akhir. Tangan kita, mata kita ni uh, dah letih. Satu hari dia akan bercakap. Tangan ini, mata ini, telinganya akan bercakap. Segala dosa yang kita buat, maka Allah Taala menyuruh tangan menjadi saksi. Uh, jadi hari ni tangan ni tak ada kita kata, tangan kanan aku, tangan kiri aku ni bala betul lah. Kalaulah Allah Ta'ala potong tangan aku. Kenapa tangan ni bala? Tak ada. Tak ada orang yang minta dia potong tangan. Kenapa? Bagi dia, tangan adalah aset berguna. Mata, telinga, semuanya berguna untuk kita hari ni. Tapi, tanpa semua, tubuh badan kita ni, satu hari dia akan lawan kita balik. Kalau kita tak jaga dia. Ha, bagaimana nak jaga dia, tanpa semua? Semuanya bermula daripada hati. Jadi, di hari akal akhlak, yang paling penting ialah, hati. Itu ya. Islam adalah soal hati. Itu nombor satu. Ada. Ala inna fil jasadi mudghatan dalam hadis yang biasa kita dengar syarah dia. Ketahuilah Nabi kata bahawa dalam tubuh ni, tubuh yang bermula pada rambut sampai hujung kaki ni ada satu seketul darah, seketul daging Nabi kata. Yang amat penting idza salaha salaha jasadu kulluh bila dia hati, bila daging ni baik baiklah seluruh tubuh bila, bila apa ni daging ni buruk buruklah seluruh tubuh ala wahyal qab nabi kata nabi kata ketahuilah nama daging tu adalah jantung ataupun dalam bahasa kita kita sebut dalam bahasa Melayu sastra kita kita sebut hati maksud hati tu bukan hati sains ya hati ni adalah hati jantung jantung yang di dalamnya ada iman ada takwa belah kiri ya tanpa semua Biasa kita dengar hati ni apa dia? Uh, hati ni adalah tempat letaknya iman, kepercayaan, akidah. Ha, itu kita sebut. Tapi salah satu dalam istilah agama yang kita belajar, kalau kita belajar ilmu tauhid, kita belajar ilmu pasal pasal hati ataupun pasal akidah ni, dia akan sebut salah satunya ialah amal hati. Ha, biasa sebut amal ni, amal tangan, amal mata, amal kaki. Amalan, amalan zahir. Sebenarnya ada amalan dalam, amalan hati dan lebih besar lagi yang jarang kita dengar ialah hati juga ada lidah. Hati juga ada kata-kata. Kita akan tengok lepas ni. Bagaimana perbincangan tu secara ringkas untuk kita faham ya. Bagaimana kita nak bina nak bina iman. Yang pertama yang perlu kita uh, ingat uh, yang kita perlu ingat ialah al-imanu qaulun wa amalun. Nah, iman ni bila kita sebut pasal iman, terbanyak kita tahu iman ni kita tahu duduk dalam hati. Dalam Islam iman itu adalah kata-kata dan juga adalah perbuatan. Ah ha, maknanya kalau hati saja iman kita potong kita kerat hubungan iman dengan amalan, amalan tangan, amalan lidah, amalan kata, kita kata itu amalan yang lain, iman lain, itu tak betul. Ha, maknanya tak sempurna. Tak ada iman tanpa amal di sisi agama kita. Dan kita akan tengok bagaimana ulama kita bincang. Uh, kalau contoh sains yang mudah, tuan semua, di depan kita ni, uh, air, saya minum sekejap ya. Air ni kita boleh minum. Air yang kita nampak dan kita minum. Air ni apa? Air ni tak akan ada. Tak akan ada air kalau tak ada oksigen campur dengan apa? Hidrogen. Ya, betul? Lupa ada saya. Dua kali satu. Dua hidrogen ke apa? Campuran oksigen dengan hidrogen ya kalau saya salah tolong betulkan kalau tak ada gabungan ni dia tak ada air ah ha, begitulah maksud iman iman ni ada kenapa kerana dia wujud dengan dua unsur besar iaitu kepercayaan dan amalan tak ada amalan tak payah dakwa iman tak jadi tak ada amalan di luar yang perlu maknanya solat kita itu adalah iman walaupun solat itu kita panggil amalan Islam tapi dia sebenarnya adalah iman. Saya kita nak kalau kita nak buka dalil-dalil terlalu banyak perbincangan. Cuma saya nak sebutnya ulama ahli sunnah wal jamaah uh, tolak firqah-firqah yang sesat barat ni yang telah diselesaikan oleh ahli sunnah wal jamaah tu dia menyebut bahawa kita masa nak faham iman, iman kita kena faham iman adalah bermula dengan hati wujud tasdik percaya kita membenarkan isi kemudian dia pergi ke lidah al iqrar bil lisan Kemudian dia mula dengan amal dengan jawar. Amalan dengan jawar iaitu Islam bermula dengan uh, syahadah dengan di, di lidah syahadah kita di lidah dan ter, seterusnya kepada solat uh, solat lima waktu puasa dan dan sebagainya dan seluruh hukum-hukum uh, syariat yang Allah Taala sebut dalam Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang perlu kita, kita faham. Baik. Dalam masa perbincangan mengenai hati inilah tuan-tuan puan semua yang menarik untuk kita sebut ialah Hati ni ada dua kita sebut dengan lidah Sebelum kita sebut dengan lidah Saya percaya pada Nabi saya Saya percaya hari akhirat Sebelum kita sebut dengan lidah ni tuan-tuan semua Sudah pasti dia datang daripada Daripada hati Daripada hati kita Dan hati ni kita sebut percaya Kita fikir, kita dengar Kita dengar, kita lihat kita lihat alam ini. Kita dengar ayat-ayat Allah Kita dengar ulama' berceramah Kita fikir Akhir sekali Dia akan mari dalam hati kita Kepercayaan Atau apa semua Percaya Membenarkan Allah Membenarkan Al-Quran Kita rasa benar nah, Benar itu dia Ulama' panggil apa Kaudul qalbi Kata-kata hati nah, Maknanya seolah-olah hati kita ni Ada lidah untuk berkata-kata dan itulah bermulanya iman. Kenapa? Kerana iman ni eh, dia mesti datang daripada mulut lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti dengar. Sahabat Nabi dia tengok dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ni dengar Quran, dengar ajaran agama untuk kita mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita dengar ni seperti saya sebut tadi, dia dia tak pergi ke lidah, dia akan masuk dalam hati, masuk fikir masuk dalam hati. Kemudian kita ada pilihan nak percaya atau tak percaya lepas kita tapis kita buat ni buat ni dengar hujah maka hati kena buat keputusan untuk menolak ataupun menerima apabila kita menerima itu dinamakan at tasdik kita membenarkan ataupun itu maksudnya iman iaitu kita percaya kita berpegang kita dah letak kita letak asas bahawa Tuhan itu Allah yang satu kita percaya bahawa Rasulullah SAW adalah Nabi. Dan apa yang dia bawa tu kita kena percaya. Quran dan Sunnah Nabi. Maka itu dia panggil apa? Qaulul qalbi. Kata-kata hati. Dan ini yang paling penting. Yang pertama. Kita akan tengok perbincangan dia. Kemudian. Daripada kata keper, ke, keyakinan. Saya kata kata-kata ni apa? Kata-kata ni adalah membenarkan. Keyakinan yang terbina dalam hati. i'tiqad akidah yang terbina terikat dalam hati ini adalah kata-kata iman. Baik daripada keyakinan kata-kata inilah maka ada tuntutan dia. Bila kamu bila kita dah sedar Allah itu Maha Agung apa tindakan kita? Sudah pasti hati akan ketakutan. Hati akan merasa takzim. Rasa kerdilnya kita dan betapa agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Hasil daripada kepercayaan itu Hati menjadi bergetar ketakutan Kemudian dia kenal lagi Allah Walaupun Tuhan ini maha agung, maha perkasa Dia berhak buat apa saja Tapi Allah Ta'ala memulakan Af'al dia Dalam kehidupan ini Dengan rahmat dan kasih sayang Maksudnya Allah Ta'ala buat dunia Dengan penuh kasih sayang Untuk kita manusia Dia buat bumi ini dengan penuh kasih sayang Dia tak buat bumi ini neraka Dijadikan bumi ni syurga Cuma syurga Jangan lupa syurga sebenar ha, Orang kafir, orang bukan islam ni Dia tengok bumi ni syurga sampai tak nak mati Dia hidup untuk dunia Sampai dia lupa syurga sebenar Ini baru anak syurga, bumi ha, Allah Ta'ala tak buat bumi ni macam bulan Allah Ta'ala tak buat bumi ni macam matahari Macam bintang lain Tak boleh kita tinggal di sana Betul-betul dia buat Bila kita kenal Bagaimana rahmat Allah menyelubungi Dunia ini termasuk tubuh kita bagaimana kita tak mampu bertindak untuk menjadikan kita ni bahagia kecuali misti. Misti kalau kita nak letak 100% itu lebih mudah bahawa ini adalah semua daripada Allah. Kita sihat kerana Allah. Ni Covid tak mari, orang lain dah beribu-ribu. Amerika ni entah berapa ratus ribu, dunia barat. Malaysia stabil. Stabil dan kita selamat. Macam mana kita boleh selamat? sedangkan kiri kanan kita, kita tak nampak sebelum daripada kerajaan tutup suruh kita berdiam diri ni dah malah masa berdiam diri pun kita keluar juga untuk urusan penting tak pergi pasar raya macam mana lekat covid ni pada orang lain tak lekat pada kita semua kita tak boleh nak kata usaha kita hanya sedikit saja basuh tangan tutup muka dan sebagainya jarakkan diri bakinya 99.999% 99 kalau kita nak sebut adalah pertolongan Allah Ta'ala. Dia yang mengelakkan kita, membabaskan kita daripada kuman ataupun virus COVID ni. Bila kita tahu rahmat kasih sayang Tuhan, Tuhan, sepah kita tasdik, maka pada masa tu, apa yang mari? Mula-mula saya sebut tadi, rasa takut. Tapi takut ini dalam masa yang sama, mari rasa cinta. Al-hub, cinta pada Allah. Rasa nak rapat dengan Tuhan. Walaupun Tuhan maha, maha agung menakutkan. Tuhan ni menakutkan dengan kuasa dia. Tapi dalam masa lama kita tak lari. Tak boleh lari. Lari pun nak pergi ke mana. Akhir sekali mari rasa cinta pada Allah. Ya Allah terima kasih. Terima kasih pada Allah. Dan bila kita tahu bahawa kita belajar lagi. Allah Ta'ala tauhid dia. Kita belajar tauhid asma wa sifat. Tauhid uluhiyah, tauhid ububiyah. Macam-macam kita belajar dalam ilmu tauhid. Nak kenal Allah Ta'ala ni. Tuan-tuan semua bila kita tahu Allah taala yang pegang segala-galanya dah yang akan menyelamatkan kita, mendorong kita untuk buat untuk meninggalkan sesuatu, dia akan lahir rasa apa? sifat tawakal. Nak berserah semua urusan kita berniaga. Hah? Mana kita tahu dalam perniagaan kita kita akan ditipu. Kita tawakal pada Allah. Kita belajar, belajar sungguh-sungguh, -sungguh, Setahun belajar nak masuk universiti. Masuk kelas, imtihan. Pada masa tu kita dengan segala yang kita ingat Tapi dalam masa sama kita sebagai seorang muslim apa? Ya Allah aku dah buat, aku dah usaha Tapi aku tahu Manalah tak nanti masuk dalam dewan perasaan Tiba-tiba gelap Pada masa itu, Tawakkal tu Tawakkal Allah. Bismillahirrahmanirrahim Tawakkal Allah. Tawakkal Hasil daripada apa? Hasil daripada yang pertama tadi Kau'lul qalbi Kata-kata hati Iaitu membenarkan Allah sebagai Tuhan membenarkan berita yang Allah Taala sampaikan melalui al-Quran dan juga lidah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi apa semua tuntutan yang terhasil daripada kepercayaan kita pada Allah pada Rasul itu itulah dinamakan amalan hati. Ah yang saya bubuh tajuk ya, yang saya bubuh tajuk iaitu amal hati. Amal hati maksudnya ialah segala pergi mari tindakan yang berlaku daripada hati tanpa bergerak tangan, mata dan sebagainya. Dia hanya beli beliga dalam hati. Kalau kita baca ilmu tasawuf ya. Kalau kita baca kitab kita tasawuf. Macam-macam ulama kita yang hebat-hebat ni, dia mengajar kita mengenai hati. Dia kata hati ni adalah satu alam. Hati ni kalau kamu kena dia, dia adalah satu alam yang terlalu besar, lebih besar daripada alam dunia yang kalau kamu pusing sebutir dunia ni. Hari ni kita ke Indonesia, kita pergi ke Jepun, kita pergi sekarang ni sebelum Covid dululah. Orang melancung, melancung. Pusing satu dunia. Beratus negara dia pusing. Tanpa semua. Kalaulah, kalau, kalaulah kamu kenal hati, kamu tak perlu pusing dunia. Kamu pusing hati je. Dunia hati ataupun alam hati itu terlalu luas untuk kamu daki. Untuk kamu bergerak. Ha? Kenapa? Itu tuan-tuan semua. Amal hati dia panggil. Dunia tawakal pada Allah. Dunia cinta itu tanpa batas. Cinta pada Allah Ta'ala. Ketakutan itu tanpa batas. Takut menangga, takut mengenal Allah Ta'ala. Jadi, orang-orang yang mengenal hati, dia menyibukkan dirinya dengan mengenali hatinya, mengenali Allah dengan hatinya, sehingga dia tak melihat kebesaran. Ha, walaupun dia berjalan juga, Allah Ta'ala suruh berjalan di dunia, tetapi berjalan melalui hati itu adalah lebih baik maknanya dia berjalan di dunia untuk hati dia. Dia pergi ke Jepun bukan hanya nak tengok bunga. Bunga apa Jepun? Bunga sakura ke apa. Pergi ke belah atas Eropah nu, nak tengok aurora ke apa yang cantik-cantik atas dunia ni. Dia pergi itu bukan hanya nak tengok. Kalau dia pergi, kalau kita seorang muslim pergi, kita pergi untuk melihat kebesaran Allah untuk membaiki hati. Ni dah pergi tengok ambil gambar bersyukur dia. Sambil-sambil ambil gambar tu tak kira aurat kat mana. Nak tunjuk kita dah sampai. Tanpa ingat pada Allah. Confirm orang yang pergi melancong. Tiba-tiba dia lalai. Tak ingat pada Allah. Duk posing macam-macam yang Allah Ta'ala murka. Orang ni dia pergi untuk nafsu dia bukan untuk hati dia. Tapi orang mukmin Allah Ta'ala menyuruh dia bergerak. Berjalanlah kamu di muka bumi. Lalu apabila dia pergi ke mana-mana dia pergi, maka ia adalah untuk memberi guna kepada hati dia supaya hati dia dapat ber, dia dapat berjalan dalam alam hati dia sehingga dia menjadi lebih rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala dua ya hati lidah hati ataupun kita panggil kata-kata hati iaitu at-tasdik dan yang kedua adalah amal hati amal hati apa dia cinta takut tawakal ar-raja berharap pada Allah. Banyaklah kalau kita baca kitab tasawuf ni banyak. Kita sebut dua tiga ya. ya tiga empat untuk kita faham maksud amal hati. Baik. Sekarang kita tengok pula daripada cerita hati ni. Kemudian kita bandingkan. Kita bandingkan. Daripada dua ni lah tuan puan semua. Sifat hati. Sebagaimana saya sebut tadi. Bila oksigen bertemu dengan hidrogen. Dia terzahirlah satu makhluk nama dia air. Ha maka lah orang nampak. Orang tak nampak. Mana kita pernah jumpa oksigen? Mana pernah kita pernah tengok hidrogen? Yang kita nampak adalah air. Jadi begitulah iman di dada ni tu apa semua kita dengan Allah. Allah Taala kan Maha melihat sampai ke dalam dada. Tapi manusia mata ni tak mampu nak melihat. Dah nak melihat mata uh, nak melihat hati orang lain. Nak melihat hati sendiri pun kita tak mampu. Allah Taala sebut wa an annallaha yahudu bainal mar'i wa qalbihi. Tahuilah oleh Allah Ta'ala ni, dia duduk tengah-tengah. Allah Ta'ala ni seolah, dia di antara kita dengan hati kita ni. Walaupun kita kata ikut aku-aku. Aku ni aku, ikut aku-aku. Ikut suka aku. Tapi hakikatnya bukan begitu. Ha, kita ni terpisah dengan hati kita. Kenapa? Kerana hati kita Allah Ta'ala pegang. Kamu-kamu hati, kalau kamu tak tanya aku, aku tak bagi hati ni. Walaupun kamu nak, aku tak bagi kata Allah Ta'ala. Sebab itulah kita minta Allah Ta'ala. Ya Allah, baiki hati aku. Ya Allah, putihkanlah hati aku tak boleh kita putihkan hati kita kalau tidak kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat semua, sebagaimana uh, uh, pokok ni, pokok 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 rambutan, pokok durian apa ni? Tak ada tak ada pokok batang yang kita nampak kecuali ada batin dia. Akar atari, akar yang menunjang bumi. Dah. Akar yang menunjang Maksudnya kalau kita nampak pokok, kalau kita nampak setakat tanah tu je, ah maknanya kita tak laju. Bila kita tengok bangunan, kita tahu tapak bangunan tu berapa meter, berapa ratus meter ke dalam. Tengok bangunan, apa ni, twin tower dan sebagainya. Kita kalau orang seorang engineer arkitek dia akan nampak bahawa bukan 100 tingkat, bukan panjang berapa ratus meter, dia kena kali dengan hak bawah yang dia gali tu. begitulah tuan Puan, semua. Amal zahir kita, kalau kita sebut dalam agama ni, solat kita, puasa kita, sedekah kita, kita ber berbuat baik pada ibu bapa, kita menuntut ilmu malam ini. Menuntut ilmu datang daripada mana? Dia bukan datang daripada telinga mata. Bukan daripada lidah. Tapi dia telah datang daripada hati. Nah, ramai mana yang katakanlah malam ini? Uh, dia masuk. Dia buka uh, online, dia nampak Ustaz Ani Abdul tengah mengajar. Hmm, dia kata penipu. CIA. <laughs> Misalnya, ya. CIA. Dia pun tinggal. Adakah dia bermula daripada mulut dia? Ataupun tulisan dia, dia tulis CIA? Bukan. Dia bermula daripada hati dia. Itu yang yang tak nak dengan cakap. Tapi, ada berapa ni? Ha, masih lagi 600. 600 setengah. Ya? Malam ini. Mengapa kekal 600 setengah? Duduk main 500, 600, 700. Jawapan dia kerana hati dia memutuskan untuk mendengar pada malam satu kuliah oleh uh, Ustazni Abdul kata oleh saya pada malam ni. Tahu apa semua semua amalan kita adalah datang daripada qaulul qalbi wa amalul qalbi, kata-kata hati iaitu kita dah membenarkan. Ustazni Abdul tengah ceramah agama kita panggil. Dan saya telah beriman bahawa agama itu benar. Hati kita berkata. Dan apabila Tuan-tuan terpikat. Saya mengajar ni ilmu agama terpikat. Nak kenal Allah Taala. Ha, kita pun rasa cinta. Cinta kepada ucapan-ucapan yang baik yang keluar daripada uh, lidah saya misalnya malam ini. Maka daripada situlah lahir satu perbuatan iaitu duduk diam, mata tumpu, telinga tumpu di depan. Kalau tak dia tak boleh berlaku. Ramai-ramai mana yang nampak saya tadi dia keluar, dia keluar. Sama ada keluar kerana benci ataupun keluar kerana urusan lain yang lebih baik daripada urusan duduk depan saya. Semuanya adalah keputusan daripada hati. Begitulah ulama kita sebut bahawa dalam Islam, dalam agama ini, Allah Ta'ala nak beritahu bahawa agama ini adalah dalam dan luar. Tak boleh dalam saja tanpa luar, tak boleh luar saja tanpa dalam. Yang saya kita sebut awal tadi ya. Al-imanu wa amalun Cerita iman, cerita Islam ni dia adalah bukan hanya di dada, iman kan di dada, percaya, tapi dia adalah melonjak, keluar sehingga dia terkeluar di lidah. Yang kita sebut pun ni lidah ini adalah duta kepada jantung kita, hati kita dan dia merayap sampai ke seluruh tubuh. Tubuh ini ingin bercakap. Tubuh Anggota zahir kita ini, aljawar jawar, eh, ataupun anggota-anggota zahir kita ini, tangan mata semua seolah-olah ingin bercakap nak beritahu Allah itu benar. Allah itu satu. Nah, kita kata asyhadu alla ilaha illallah. Masa kita baca tahiyat kan, kita tangan kita berani naik diajak. Kenapa? Tangan pun nak bercakap juga, nak bersyahadah bahawa Allah Taala itu satu. Bila kita mengada Allah Taala, Allahu Akbar, ke mana mata kita? Takkanlah mata kita Allahu Akbar, mata kita duk tengok mana cicak ni. Mana mana sarang laba. Tak. Mata kita dengan sendirinya tak mampu untuk kiri kanan bergerak. Karena itu tanda lalai tanda kamu tak endahkan solat kamu tak faham bahawa di depan kamu adalah Allah yang sedang kamu munajat maka mata kita menjadi rendah tengok ke tempat sujud aku nak aku nak sembahkan sem sembam aku nak sembahkan uh, muka aku sepah ni masa sujud aku nak sembahkan aku, muka aku yang sombong ini ke tanah sebagai uh, sebagai syahadah di hadapan Allah bahawa seluruh tubuh aku adalah mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi terjadilah dua perkara di luar. Iaitu sebagaimana hati. Di luar kita ni ada satu anggota yang boleh berkata-kata. Nama dia lidah. Ha, jadi daripada hati dan amalan hati. Allah Ta'ala mewajibkan kita seorang mukmin Muslim. Mesti memulakan kehidupan Zahir dengan berkata. La ilaha illallah. Ashadu. Allah ilaha illallah. Saya bersaksi. Saya bersaksi ni, kita kena ingat. Dia mesti bermula daripada hati. Wa minan nasi man yakulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri wa hum bimu'minin. Awal surah Baqarah. Ya. Ketika Allah Ta'ala dalam 10 ayat ke 15 ayat. Uh, berapa? 15 ayat. Tak lebih kurang ya Allah Ta'ala uh, Menyifatkan satu golongan kumpulan daripada kalangan orang mukmin daripada kalangan orang Islam masyarakat Islam satu golongan yang bohong golongan munafik Allah Taala kata di antara manusia wahai Muhammad wahai orang is wahai orang mukmin wahai orang baca Quran ada satu kumpulan yang lidah dia berkata amanna billah wa bil yaumil akhir lidah dia berkata kami beriman pada Allah dan kami beriman kepada hari akhirat wa ma hum bimumin tetap sedangkan mereka bukanlah orang beriman. Maknanya Allah Taala tidak mengesahkan Allah Taala membatalkan kata-kata lidah kalau kata-kata lidah tak sama dengan hati. Allah Taala kata ada manusia yang kata beriman dengan lidah dia beriman pada aku tapi hati dia tak pernah percaya pada aku. Orang ni orang munafik. Jadi tahu apa semua? Amalan lidah ini amat penting dalam kehidupan. Allah Taala akan nilai-nilai dan Allah Ta'ala sebut dalam hadis Nabi Melalui hadis Nabi Ramai mana orang masuk neraka Bukan kerana mata, bukan kerana telinga Tapi sebab utama dia masuk neraka adalah kerana Masalah lidah Lidah dia ni bohong Lidah dia ni fitnah Lidah dia ni adalah gambaran buruknya hati dia Jadi sebenarnya masuk, orang masuk neraka kerana lidah ni Bukan kerana lidah tu Tapi kerana keburukan hatinya terpacu di lidah ada orang keburukan hati dia terpacu di tangan Maknanya Buruk hati dia Dia tak boleh tengok harta orang nak mencuri Dia tak boleh tengok orang lemah Dia nak tampar Dia nak tumbuk Dia nak tikam Dia nak bunuh Ada orang masuk nak kekana tangan dia Tapi bukan kerana tangan Tapi kerana Tangan ini menjadi Tanda Zahir kepada buruk hati dia Begitu juga uh, Kita panggil Allah Ta'ala muka Kerana angkara tubuh Semuanya dia bermula daripada Daripada hati jadi amalan dia panggil apa? Qaulul lisan. Al iqrar bil lisan. Kita ikrar dengan lidah ni adalah amalan zahir yang pertama. Sebab itulah dalam rukun Islam apa semua kita bermula dengan syahadah la ilaha illallah. Kita bersyahadah. Daripada syahadah inilah maka dia kata syahadah saja tak cukup. Maka di situlah bermula dengan rukun solat lima waktu. Puasa zakat, bersedekah, menuntut ilmu. Yang wajib-wajib Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi Dengan sifat-sifat mulia Yang terbentuk dalam hati Kita secara sukarela Apabila kita tahu Mana Allah Ta'ala suka Nabi kita beritahu ini Allah Ta'ala suka Ini Allah Ta'ala tak suka Maka hati kita mendengar tu Kita memilih dengan sendirinya Apa yang Allah Ta'ala suka Kita berlomba Apa yang Allah Ta'ala tak suka kita tarik diri Kita tahan diri kita Maka semua tu bergerak di mana? Bergerak di seluruh anggota tubuh kita orang mukmin yang benar hati dia, lidah hati dia betul, amalan hati dia, amal hati dia betul, maka seluruh anggota dia bergerak dengan dengan betul. Jadi ulama kita bahas. Antara dua ni, hati dengan kita pergi lagi ya. Kita nak sudah ni, kita ambil masa sikit lagi dalam 10 minit. Kita bahas Hati kita ni aa, kita sebut tadi Amalan hati dengan amalan zahir Mana satu lebih besar Mana satu lebih besar di sisi Allah ulama kita kata dalam perbahasan panjang saya ringkaskan ya. Akan baca kitab lagi sedap ya. Perbahasan dia lagi menarik. Tapi kita sebut ni sebagai kita mudah-mudahkan perbahasan yang besar-besar supaya kita dapat faham apa Saya harap saya harap apa yang saya jelas ni walaupun saya sendiri pun kekok eh ya. mengajar depan telefon ni susah memang susah. tapi saya harap saya mampu sampaikan sesuatu yang boleh difahami ya. Ulama kita secara umumnya setuju bahawa secara secara umum bahawa amalan hati dalam Islam adalah lebih besar daripada amalan zahir. Amalan hati lebih besar daripada zahir. Bukan bermakna memperkecilkan amalan zahir, tapi dia sebut oleh kerana sesuatu amalan zahir ini dinilai oleh Allah berdasarkan hati dia, bagaimana dia bersambung dengan hati. Maka dengan sendirinya kita boleh kata Ulama kata amalan hati itu di sisi Allah adalah lebih besar. Ha. Maknanya macamnya kita kata betul ke ustaz? Takkanlah solat lebih solat tu kecil, solat kan besar. Lima waktu kita solat, tambah semua. Takkan lebih besar daripada amalan hati kita takut pada Allah dalam hati. Tiba-tiba kita tak solat. Kenapa? Saya dah takut pada Allah. Jadi tak perlu solat. Ah bukan begitu ya, bukan begitu maksud dia. untuk kita mudah faham, okeylah kita kata solat ni besar kita salat lima waktu besar. Kita pun salat. Tapi tuan puan semua, mengapa Allah Ta'ala sendiri mencelakakan orang salat? Bermula daripada mana? Daripada hati. Fawailul lil musallin alladhinahum an salatihim sahun. Alladhinahum yura'un. Wayam na'unal na, ma'un. Celaka orang semayang Allah Ta'ala kata. Siapa? Siapa? Dia salat. Tapi dia celaka. Siapa? Orang yang hati dia lara. Menyebabkan dia tak herau waktu dia. Tuhan suruh solat wakti, awal waktu. Kadang-kadang dia sampai lewat. Nak habis waktu baru dia solat. Kadang-kadang terlepas waktu. Maknanya hati dia entah lara. Dia ingat dia solat. Dia tak ingat dia buat tak tahu. Dia sibuk dengan dunia dia. Bermula daripada mana? Allah Ta'ala kata. Solat yang hatinya lara. Allah Ta'ala kata celaka. Maknanya. Apa yang lebih besar? Hati ataupun solat. Jawapan dia hati dia. Maknanya secara umum yang ulama kita sebut nilai amalan zahir kita Allah Taala tak nilai sehinggalah Allah Taala melihat hati kita. dalil dia banyak. Ada memang disebut dalam hadis Nabi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Panjang hadis dia kita sebut. Saya ringkaskan ya. Ini Untuk, untuk kita mudahkan. Jadi kita kena faham. Yang saya nak sebut pada malam ini. tuan semua. Ramai di antara kita. Jamai di antara kita Yang kata orang lain lah Kita ramai-ramai ada pada malam ini Kadang-kadang kita terlupa Untuk melihat Ilmu hati Ilmu hati Sebelum kita membaiki Amal zahir kita Sama ada salat Sama sedekah Sama ada ucapan lidah kita Berdegar-degar lidah kita berciamah pasal agama Nasihat orang begini Nak kritik orang macam-macam lah Lidah kita kan Begitu juga perbuatan kita Kita buat ni Kita buat sesuatu amalan Kita bersedekah bersedekah Kita rasa besar Aku dah sedekah hari ni seratus ringgit Sepanjang COVID ni aku bantu orang seratus guni dah berah aku habis duit aku Aku macam-macam Lepas semua Apa yang kita buat itu Zahirnya cantik Tetapi kita kena ingat Bahawa Nilainya Amalan kita 100 kantung guras ke 1000 ringgit ke kita habiskan Solat kita Banyak mana Cuti-cuti ni Diam pergi di dalam rumah ni Kita boleh bangun malam Kita boleh bersama keluarga Mengajar dan sebagainya Semua amalan zahir Yang berlaku bermula daripada lidah Tangan, mata dan semuanya Tak ada nilai di sisi Allah Kecuali kalau kamu Membersihkan hati Kecuali kalau ianya bermula daripada hati yang bersih. Daripada kaul hati. Kata-kata hati yang benar. Iaitu yakin dengan Allah. Iktikat Allah Ta'ala ini Tuhan. Dan daripada kata-kata itu. Amal hati yang indah. Amal hati yang indah. Rasa takut pada Allah. Dan salah satu. Macam isu tadi. Ikhlas. Kita niat mengikhlaskan diri. Berusaha mengikhlaskan diri. Orang tak nampak kita mengikhlaskan diri. Tapi usaha kita mengikhlaskan diri. Sehingga Allah Ta'ala jadikan kita orang-orang yang diikhlaskan oleh Allah Ta'ala. Al-Mukhlasin. Bukan Al-Mukhlasin. Bahkan Al-Mukhlasin. Allah Ta'ala mengikhlaskan kita. Dengan sebab kita berusaha mengikhlaskan diri. Tampak semua? Amal hati ini begitu tinggi. Sehingga kesannya ialah kita akan melihat solat yang hebat. Solat Zohir yang hebat Baik kita akhir malam ni Dengan kita ambil satu contoh ha, Contoh ni dua tiga saya bawa Tapi tak sempat ya ha, Saya bawa satu je Tak apa semua Amalan solat Kita nak solat ni kan Solat ni Sahabat-sahabat semua Ada Empat kata ulama kita Menjadi indah solat ni kerana apa Kerana ternampak Padanya Empat perkara Iaitu apabila kita angkat takbir Yang pertama adalah Hati kita telah membenarkan Allah Kita angkat takbir mengadak Allah Dah. Apa urusan dunia kita dengan Dengan Kaabah Kita mengadak Kaabah Dengan siap kita berbuduk Jangan dia tak ada lain Kerana hati telah berkata Ashadu an la ilaha illallah Yakin bahawa solat lima waktu ini Adalah kerana aku nak mengadak Allah Ta'ala Tuhan yang satu Ha, nah, nampak tuan semua Maka kita pun Angkat takbir. Angkat takbir ni amal tangan ya. Amal tangan. Bermulalah amal tubuh. Tangan, mata semua. Kita berdiri. Berdiri ni adalah amal zahir yang pertama. Kemudian, apa ni? Uh, daripada ni. Kemudian, kita kata Allahu Akbar. Allahu Akbar ni apa? Amal uh, lidah. Ha, kita panggil lidah bergerak. Tiga. Kemudian, bila kita Allahu Akbar ni, tuan semua, amal hati bergerak bersama dengan amal anggota tubuh bismillahirrahmanirrahim ataupun kita baca doa iftitah Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira ni terbina secara jelas di dalam solat lima waktu dalam solat lima waktu maka di situlah bermula rasa takut dalam solat kita baca al-fatihah kita rukuk kita sujud rasa takut pada Allah rasa cinta pada Allah taala rasa tawakal pada Allah mengharapkan Allah mengharapkan Allah taala semua datang dalam satu ibadah zahir yang semuanya datang sebab itulah solat yang sempurna adalah solat yang hadir daripada hati yang benar yang bermula daripada qaulul qalbi wa amalul qalbi kata-kata ha, hati iaitu i'tiqad dan juga uh, amal hati iaitu tuntutan daripada kita membenarkan Allah Subhanahu wa taala jadi tanpa semua ha, itulah sakat itulah pada malam ni ya kita bersama pada malam ni kita telah Uh, nak kata hadam tak hadam juga tapi kita telah memulakan satu perbincangan yang insya-Allah boleh difahami uh, semoga difahami yang bu, yang yang baik insya-Allah daripada Allah taala yang suka difahami yang buruk ni saya minta maaf banyak-banyak uh, uh, itu adalah kelemahan uh, saya sendiri insya-Allah tanpa semua saya sebut tadi ya kita uh, saya sendiri sebelum saya minta dengan tuan Puan semua saya sendiri saya berusaha untuk meyakinkan diri kukuhkan semangat uh, untuk terus uh, memulakan siri kuliah online ni bermula zaman Covid-19 ni uh, sebagai satu langkah pertama dan insya-Allah kita akan cuba istiqamah. Uh, Lagi pun ketua pengarah kesihatan pun dia dah sebut eh bahawa rakyat Malaysia kalau lah kita lepas kita lepas uh, berapa hari bulan ni, 14 hari bulan nanti kalau kerajaan lepaskan kita tapi gaya hidup kita mesti berubah. Uh, ah dia menuntut kerajaanlah dia beritahu pihak kerajaan bahawa pastikan rakyat Malaysia uh, menjalani kehidupan budaya hidup yang berbeza dan salah satunya ialah uh, yang paling yang paling kita boleh rasa lepas ni ialah kita diminta jangan berkumpul uh, jangan asyik berkumpul tak tahulah berkumpul, tak boleh berkumpul tu macam mana solat jemaat adakah boleh tak boleh kita tengok nanti perbincangan tapi kita harap uh, kita bebas cepat ya dah dah dekat sebulan ni rasa lain pula eh tak boleh keluar rumah dan sebagainya. Kita doakan dan yang penting sekali insya-Allah siri kuliah uh, online ni sebagaimana sahabat-sahabat lain telah memulakannya sejak lama dan ada yang memulakannya macam saya bermula daripada Covid-19 ni insya-Allah. Doakan semoga kita dapat terus bersama istiqamah dalam kuliah ni insya-Allah. Sekali lagi, wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.